Lagu tu rendah sangat tu jap. Lagu sumpah tu rendah sangat. Naikkan laki dia. Seberkasina boleh? Seberkasina saya tak familiar lagu tu. Tak familiar. Okey, lagu yang familiar apa? Lagu sumpah boleh. Cuma awak kena letakkan note di low note tu kena betul-betul. Sebab ini key lelaki. Nak nyanyi untuk buat highest, one higher octave tu nanti quite tinggi pula kan? Tapi dalam YouTube saya buka, tak boleh tukar key. Tak boleh tukar key. Saya cuba, boleh? Cuba. Saya cuba. Sumpah. Sumpah Aina Abdul. Oh, awak sumpah Aina Abdul ke sumpah siapa tu? Aina Abdul. Oh, Aina Abdul boleh lah. Dia perempuan. Tapi saya selalu masalah dengan yang first tu. Saya low note saya macam ni sikit. Ada problem low note? Okay. Oh. Ya kan sumpah Naim Daniel. You have tried countless money games, NLM programs, business web. Karaoke. Okay, Isa, Isa, I follow YouTube. Ini yang tu kan? Sumpah tiada dunia untuk aku mendustakan kita. Berat hatiku sepi jauh kau pergi. Melepaskanmu, sesungguhnya
aku. Yeay, Yayi dari Sabah. Umur Yayi berapa Yayi? Saya dah 30 dah. Macam dah muda aja umur dah 30. Yayi selama di mana tidak pernah masuk mana-mana pertandingan ya Yayi? Yang Sabah adalah Sabah. Yang di TV, itu pun TV baru sekali. Di TV tak pernah? TV tak. Tak. Kenapa tak? Sebab saya tak yakin lah. Saya ni pun dah nervous je. Dah menggigil. Memang tak yakin. Memang jenis tak yakin. Kalau tak yakin tu agak susah menyanyi di depan orang. Kalau masuk di Sabah tu menang ke atau kalah? Saya nombor 2 je. Dapat nombor 2. Okey. Sebenarnya Yayi punya suara ni boleh diasah, boleh digilap. Memang mami setuju dengan ada tadi fan-fan saya kat sini cakap boleh diasah, boleh digilap, betul. Sebab kalau bagi mami kestabilan vokal sahaja sedikit di bahagian low note memang betul, dan di bahagian high notes pun ada. Yang paling best sekali mami suka awak punya daripada chest ke head. Chest ke head tu awak punya head voice sangat, projection dia sangat kuat. Mami sangat suka tu. Dan pernafasan terkontrol dengan baik sekali. Mami suka tu. Cuma jaga sedikit ketidakstabilan vokal masa pertukaran dan masa awak menyanyikan di head notes, di head voice. Itu sahaja. Selebihnya mami sangat suka awak punya teknik. Daripada chest to head, head to chest, pertukaran-pertukaran tu, teknik tu sangat bagus. Tak sumbang dekat situ dan ada projection yang sangat bagus dan terjaga awak punya pernafasan. Itu mami sangat suka dekat situ. Sebenarnya memang sikit-sikit saja perlu gilap, perlu asah. Yayi, awak sebenarnya boleh nyanyi. Rugi awak tak masuk pertandingan dekat TV tu sebenarnya. Kalau bagi mami, mungkin Yayi ni pemalu ataupun takut, nervous. Nervous jangan kontrol diri. Kalau ada nervous tu bagus. Nervous tu ada bagus, tapi kita yang kena kontrol nervous tu. Kalau dia kontrol kita, makanya akan jadi sumbang semua nyanyian kita. Low note memang kena jaga. Seandainya kita tak sampai di low note yang itu, low note yang kita ada, lagu ni low note. Itu penyanyi asal low note. Jadi kalau low note dia tu kita tak sampai, kita kena ubah melodi dia menjadi melodi kita. Yang mana melodi kita yang kita sampai, kena ikut melodi kita. Tapi kena buat, jangan sampai anti-climax. Itu sahaja. Selebihnya tak sampai, yang mana tak sampai, belajar melodi yang baru, buat melodi yang rendah tu jadikan dia, naikkan key dia. So melodi tu kita ubah. Itu sahaja selebihnya. Best Yayi. Terima kasih. Okay, setiap kali mami ada live, Yayi kalau boleh banyak menyanyikan, belajar nyanyikan macam-macam genre. Jangan lagu slow number saja. Lagu rancak, macam-macam lagu, genre tu kena belajar. So kita boleh share, kalau masuk kat room mami ni, mami boleh ajar yang mana Yayi tak tahu, yang mana salah cara Yayi nyanyi, mami boleh tegur. Okay? Banyakkan belajar dan sentiasa masuk kat sini untuk belajar dengan mami. Okay? Thank you sayang. Okay, bye. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Bye. Bye. See you.